Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Berkemungkinannya 28 dan 29 April ini merupakan penentuan sama ada Yusuf Roda terpaksa membela diri ataupun akan bebas dan lepas. Ho, huh, deba mat deba. Kita intro dulu. La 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 la. la. <laughs> Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini Jumaat 11 April 2025 telah pun masuk hari kelima perbicaraan Yusof Rotter berhubung dengan dakwaan memiliki senjata api serta memiliki ganja seberat 300.1 gram yang benar-benar menggemparkan negara dan of course menarik perhatian ramai. Kenapa? Kerana kes ini dikatakan ada kaitan dengan saman yang telah difailkan oleh Yusuf ke atas Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim serta pembantu beliau atau lebih tepat lagi bekas pembantu beliau iaitu Farhaj Wafat Salvador, si orang kaya baru. Dan antara perkara yang cuba di-establish oleh pihak pembelaan sepanjang waktu ini tuan-tuan dan tuan sekalian ialah betapa Yusuf Roder ini telah dianaya dan berkemungkinannya apa yang berlaku kata Yusuf ini ada kaitan dengan apa yang telah dibuat oleh Yusuf ke atas Datuk Seri Ibrahim iaitu memafalkan saman tersebut. Tetapi itulah sekarang ini pembelaan tak boleh cakap lebih-lebih lah sebab sekarang ini ialah waktu pendakwaan cuba untuk establish kes dia. Sekarang ini waktu pendakwaan cuba untuk grill saksi-saksi pendakwaan di mana sekarang ini mereka tengah cuba untuk establish kes ini supaya mereka dapat prima facie. Dan selepas itu, sekiranya kalau prima itu telah berjaya dibuktikan oleh pihak pendakwaan, maka hakim akan memerintahkan Yusuf untuk membela diri. Dan benda ini, bak kata Mat Sabu, sebelah kaki masuk dalam penjara. Tetapi sekiranya kalau pasukan pendakwaan gagal untuk membuktikan prima maka Yusuf akan bebas dan lepas. Jadi, seperti mana yang telah disebutkan oleh Rafiq Rashid dalam hujan beliau baru-baru ini, sekarang ini memang tugas pihak pembelaan untuk menimbulkan keraguan atas segala hujah-hujah yang telah dikemukakan oleh pihak pendawaan dan juga untuk mengemukakan keraguan atas kenyataan-kenyataan dan juga orang kata apa testimoni yang datang dari saksi-saksi pendawaan. Dan pada hari ini tuan-tuan, 11 April, hari kelima boleh dikatakan merupakan hari terakhir juga lah untuk perbicaraan bahagian pendawaan. Sebab sekarang ini, pada hari ini, ada dua saksi yang penting sebenarnya yang dipamerkan ataupun yang telah disampaikan oleh pihak pendawaan. lah kedua-duanya merupakan pegawai penyiasat ataupun I.O. Dan anda tanyalah mana-mana peguam tuan-tuan sekalian. Memang biasanya Bahagian terakhir untuk proses pendakwaan ialah membawa pegawai penyiasat untuk memberikan testimoni mereka. Mereka biasanya terlebih dahulu akan bawa pegawai buat penangkapan lah ataupun mana pegawai yang terlibat dalam nak cross-examine kes ini sebagainya mungkin saksi-saksi yang dibawa uh, berdasarkan testimoni-testimoni dan yang terakhir akan melibatkan pegawai penyiasat. Dan dalam kes this order ada dua pegawai penyiasat. Satu pegawai penyiasat untuk kes berkaitan dengan senjata api dan satu lagi kes berkaitan dengan ganja tersebut tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi sebelum kita nak ulas panjang, jom kita dengarkan ulasan daripada peguam Muhammad Rafi Rashid pada sesi belah pagi. Jom tonton. Okey, sesi pagi hari kelima. Um, sesi pagi hari kelima ini kita akhirnya sampai kepada saksi yang dikatakan hujung-hujung permainan pihak pendakwaan iaitu memanggil pegawai penyiasat. Dalam kes ini ada dua pegawai penyiasat ah uh, pegawai penyiasat pertama yang dipanggil SP12 ah uh, Inspektor Aiman yang menyiasat mengenai senjata. Kan ada dua kes, satu senjata, satu dadah. So setakat ini dia telah bagi penyata saksi dan uh, dalam penyata saksi tersebut uh, beliau menyatakan apa barang yang dia terima, ah uh, beliau menyatakan apa yang dia buat dengan tertuduh, merakam percakapan, kemudian uh, menghantar barang kes untuk serviceability sama ada boleh tembak uh, dia merupakan senjata asal ke tidak dan um, uh, siasat-siasat lain yang dibuat selepas daripada itu uh, ada beberapa soalan daripada pihak uh, pegawai pendakwaan IJ, uh, Timbalan Pendakwa Raya yang menyatakan jawapannya lebih kepada dokumen-dokumen yang kita telah tampilkan sebelum ini di mana kita menyatakan Yusuf Rauta ini merupakan mangsa perangkap kerana kes yang telah pun beliau failkan dan ambil tindakan terhadap Tuan Ibrahim dan beberapa personaliti orang-orang kuat lain dua Tuan Seri Ibrahim iaitu Farhaj dan juga uh, Tengku Nashrun. Uh, dalam menjawab soalan uh, itu, sebab ini masih pemeriksaan utama, uh, I.O. menyatakan, oh itu semua tiada kaitan sebab ini dah lama berlaku daripada 2019 dan tangkapan adalah pada tahun 2024. Uh, kita tunggu dan saksikan macam mana pemeriksaan balas itu nanti sebab ada beberapa dokumen penting yang sepatutnya IO ni lihat dan sepatutnya mendapati pada kita bahawa memang Yusuf Rauta merupakan mangsa perangkap Selain daripada dokumen-dokumen uh, terkait dengan isu tiga orang tadi itu, personaliti tadi itu, uh, IO juga ditanyakan soalan dalam pemeriksaan utama berkenaan dengan isu excess. Di mana yang bagusnya setakat ini IO mengakui uh, ada isu tentang key tersebut, tali pakai dan sebagainya. Malah yang penting pada 19/99 19, 19, iaitu lebih kurang 2 minggu selepas tangkapan semasa di wilayah hantar kereta itu balik ke dealer store di uh, Jinjang beliau sendiri dapati bahawa bila dia tekan uh, remote tersebut terkunci tetapi pintu belakang boleh dibuka uh, so even selepas kejadian pun masih tak selesai lagi uh, isu uh, pintu boleh dibuka walaupun di lock yang sama dengan apa yang berlaku semasa kita view kita saksikan pada hari Selasa tu bila kereta tu dibawa so itu adalah um, yang ada setakat ini pemeriksa utama insyaallah lepas solat jumaat jam 2.45 arahan yang arif adalah untuk kita memulakan pemeriksaan balas dan yarif ya juga uh, dengan uh, konsen kedua-dua pihak bersetuju untuk memberikan kita dua lagi tarikh selepas ini iaitu 28 dan 29 April untuk kita cuba selesaikan kerana ada seorang lagi saksi boleh terangkan tak lah, proses selepas apa yang berlaku selepas dua hari itu berlaku selepas selesai lah proses okay. uh, seperti mana mana mana, mana, -mana kes jenayah yeah. uh, first kes pendakwaan kena diselesaikan dulu so kes pendakwaan bermaksud semua saksi pendakwaan yang pendakwaan rasa perlu panggil dia akan panggil dan habis je arahan mahkamah adalah ok pihak-pihak kena berhujah di akhir kes pendakwaan so selepas hujahan itu sama ada bertulis atau lisan kita tunggu arahan mahkamah dan Yarif akan buat keputusan sama ada pihak pendakwaan berjaya membuktikan satu kes bernafasi bernafasi bermaksud dalam bahasa mudahnya cukup keterangan memanggil untuk pembelaan membela diri. Kalau Yarif mendapati tidak cukup keterangan dan bebas dan lepas. Sekiranya Yarif mendapati cukup uh, keterangan maka perlu bela diri dan akan diterangkan tiga option yang ada sama ada beri keterangan secara bersumpah di kandang saksi atau memberi keterangan secara bersumpah di kanan tertuduh yang mana tidak boleh diperiksa balas atau choose to remain silent, berdiam diri. Tapi itu proses selepas hujahan itulah. So, itu yang kita jangkakan akan berlaku pada 28 atau 29 April. Sepanjang lima hari ini, terakhir. terakhirlah kan? Okay. Sepanjang lima hari. Okey, lima hari punya boleh... Observation kita, observation kita, pemerhatian kita, dah kita sampai ke tahap saksi yang ke-12. Uh, dah sampai kepada IO. IO ni selalunya akan dipanggil sebagai saksi terakhir dalam mana-mana kes pendakwaan. Dan kita dapati bahawa pada kita setakat ini isu akses menjadi satu isu yang besar, uh, isu pemilikan pun menjadi satu isu yang besar, uh, dan isu berkenaan dengan ada perangkap, tidak ada perangkap, mungkin diperangkap, mungkin dipasang orang, mungkin dipecah masuk, diletakkan barang, itu satu possibility yang ada dan wujud dan kita pun tidak boleh nafikan tetapi seperti mana saya nyatakan daripada hari pertama, konsistennya adalah kita akan letakkan pembelaan kita secara terbaik dan kita akan hujahkan secara terbaik dan kita akan biar mahkamah buat keputusan dan kemudian kita akan ambil tindakan yang berpatutan insyaAllah. Baik, um, apa nasihat tuan? Sebab um, sekarang ini ramai yang takut. Kesan daripada kes ni ramai takut uh, cacah gubat semalam dekat itu dia tukar alam ramai yang takut nak letakkan kereta dekat luar <laughs> sebab dia tengok kat luar kan benda ni pasal apa apa kesan ke kes ni kepada publik lah. paling besar yang kita kena buat berhati-hati pertama kedua sekarang ni dah banyak di luar tu sistem-sistem berkenaan dengan extra added security kepada kereta kita daripada kecurian ke daripada tempering dan sebagainya dan kalau lah na'uzbillah kalau lah jadi apa-apa buatlah seperti mana Yusuf Rauta buat iaitu cari peguam pertama kedua sebaik saja hmm. ditahan mesti deny oh. Mesti nafikan. Kerana itulah yang Rasulullah buat dan disahkan oleh saksi pendawaan yang menangkap beliau pada hari kejadian, beliau terus deny Kerana apa? Kerana betul dia bukan dia punya. So itu antara benda-benda yang yang penting tapi paling penting jangan lupa berdoa insyaAllah, Itu senjata paling utama. Azat takkanlah lah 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 minit komen uh, keadaan Nisha waktu respon dia dia alhamdulillah okey uh, anda semua boleh lihat sendiri semasa beliau berada di uh, kanan tertuduh dia seronok seminggu ini kerana akhirnya boleh keluar hari-hari ke mahkamah seronok sebab dia boleh berjumpa dengan family berjumpa dengan kawan-kawan dan terima kasih ramai sebenarnya pimpinan-pimpinan masyarakat yang turun untuk berjumpa Uh, tapi saya dapat juga lihat lah anda semua lihat dia di kanan tu tu saya dapat lihat dia di sebalik tabir itu bila dia dibawa ke dalam tunggu dalam lock up dia restless dia rasa I, I, need to come out can I come out can I win the case so kita doakan dia terbaik insyaAllah tadi pesannya dia apa saya personal dia kata I just want justice saya kata you, you, you have any uh, apa, message to public I just simple je I just want justice tu one uh, thing justice tu bermaksud dia perlu kes dia didengari dan dia nak kes dia diketahui tentang apa yang berlaku dan itu yang kita sedang cuba usahakan dan cuba buat mungkin di hadapan sini dan juga di dalam sana dalam mahkamah sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya masih lagi belum menerima sebarang video berkenaan dengan ulasan untuk belah petang jadi kalau ada saya dapat update disebut, saya akan laporkan kepada anda pada pagi besok Cuma nya berdasarkan kepada testimoni yang telah dikongsikan oleh Rafi Rashid dalam video kita sebentar tadi, pertamanya memang seperti mana yang telah diperkatakan, hari ini berkemungkinan besarnya merupakan antara hari-hari terakhir untuk proses pendawaan cuba untuk membuktikan prima facie sebab kali ini saksi yang ditampilkan ialah pegawai penyiasat itu sendiri. Yang keduanya, sekarang ini memang terdapat satu usaha untuk establish antara kes ini dan juga dengan kes sama Yusuf Roda ke atas datuk Sri Audin Ibrahim. Dan benda itu yang cuba untuk dibangkitkan tadi dan of course lah pegawai penyiasat itu kata, oh benda ini semua tak ada kaitan. Tetapi itulah, bakal Rafiq tadi mereka akan cuba untuk cross-check pihak pegawai biasa itu pada sesi 9 petang cuma tak dapat update lagi kan. Jadi apa-apa pun nanti kita akan cuba dapatkan update untuk sesi 9 petang untuk dilaporkan kepada anda pada besok pagi. Cumanya tuan-tuan dan sekalian, ada beberapa perkara yang menarik seperti mana yang telah disebut oleh Rafiq. Yang pertamanya, pegawai penyiasat itu sendiri mengakui bahawa kunci kereta Tiana itu memang dah condemn. Bila tekan, okey, lock, lock, unlock, unlock. Tapi masalahnya, bila tekan lock, kereta itu basically boleh buka pintu belakang. Ah, ha, maknanya sekarang ini tak guna pun kalau lock sebab nampak sangat kereta itu telah ditempel. Kereta itu telah diusik menyebabkan sistem kunci dia jadi macam hair wire tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dan benda ini telah mengesahkan lagi keraguan yang ditimbulkan oleh pihak pembelaan betapa kereta ini masalahnya sekarang ni ada isu akses. Di mana Yusuf secara asasnya dia tahulah eh asal kunci aku tak berfungsi sebagainya kan. Tetapi tengok tengok pintu belakang boleh buka macam itu saja di belah belah sini kan. Jadi benda itu menunjukkan betapa kereta itu berkemungkinan besarnya telah ditempel terlebih dahulu dan mungkin itulah yang berlaku iaitu ada setengah pihak telah bertindak untuk plan barang-barang tersebut ke dalam kereta Yusuf tanpa pengetahuan beliau. Kerana itulah bak kereta Rafiq tadi, antara isu besar yang menjadi orang kata pesandaran hujah pembelaan pada ketika ini ialah berkenaan dengan isu akses itu sendiri. Akses terhadap kereta dan adakah Yusuf ini ada kuasa dan kawalan ketika kereta itu orang kata apa diserbu pihak polis sampailah kereta itu sampai ke IPKKL. Jadi benda itu yang cuba di-establish oleh pihak pembelaan dan setakat waktu ini nampak gayanya macam memang pihak pembelaan. Bagi saya lah kan, nampak macam boleh menimbulkan sedikit keraguan betapa Yusof memang tak ada akses terhadap keretanya dan ada keraguan timbul betapa mungkin something or somewhere boleh berlaku ketika kereta itu berada dekat situ singgah ke IPKKL ataupun mungkin ketika kereta itu dah ada dekat situ pun dekat luar kondok itu mungkin something dah berlaku dekat kereta itu tanpa pengetahuan siapa. Kena ingat, kereta Yusof diparkingkan dekat luar kondominium beliau tanpa sebarang pengawasan, CCTV pun tak ada jadi kereta itu boleh diusik oleh sesiapa sahaja yang tahu kedudukan kereta tersebut dan benda itulah yang cuba untuk dibawa oleh pihak pembelaan keraguan-keraguan yang cuba untuk sampaikan untuk mewatahkan hujah pihak pendawaan So sekarang ini saya tengah kiris untuk tahu bagaimanakah perjalanan pihak pembelaan cuba untuk grill saksi-saksi pendawaan untuk sesi bilang petang pada hari ini Cumanya seperti mana disebutkan oleh Rafiq Mahkamah telah memutuskan untuk memulakan kembali bicara kes ini pada 28 dan juga 29 April 9, di mana kata Rafiq berkemungkinan dua hari tersebut ialah hari penentuan sama ada kes ini pendakwaan telah berjaya buktikan ada prima facie ataupun tidak. Sekiranya kalau ada prima fesi, maka Yusuf akan diarahkan untuk membeli diri dan secara asasnya macam mana kita tahu, bila diarahkan untuk membeli diri sebelah kaki masuk dalam penjara. Melainkan kalau pendakwaan tiba-tiba buat magic, Yusuf dapat di NAA. Sebab apa? Pihak pendakwaan menghentikan proseding. Siapa tahu kan? Tetapi seandainya kalau pihak pendakwaan kes ini gagal untuk membuktikan prima fesi, gagal untuk membuktikan kes ini wujud, maka Yusuf akan dibebas dan dilepaskan tuan-tuan dan puan Jadi pada tarikh 28 dan 29 April ini, seperti mana yang telah dijangkakan oleh Rafi Rashid, berkemungkinannya inilah penentuan nasib Yusuf Rodgers selepas ini. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan Tetapi itulah sekarang ini kita risau juga macam-macam benda boleh jadikan bukanlah kita hendak mempertikaikan mahkamah tidak tetapi itulah macam-macam benda boleh jadikan tuan-tuan dan sekalian magic-magic boleh berlaku apa-apa pun kita sama-sama berdoa bukan berdoa agar Yusuf itu menang sebab ialah kita masih lagi hormat kutus mahkamah dan kita pun tak naklah kelihatan macam oh mentah-mentah lah Yusuf tu lah Anwar kan so kita nak minta Yusuf menang tak kita just doakan agar keadilan dapat dijalankan dengan begitu saksama tanpa ada gangguan daripada pihak-pihak luar terutamanya mereka yang berkepentingan dan ada kuasa. Ha, ini bahaya. Orang itu ada kuasa dan berkepentingan. Kalau mereka masuk daun, habis tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah, bila mengenangkan balik kata-kata Sani Hamzan ini, tuan-tuan dan puan-puan, saya jadi macam agak takut sebenarnya. Anda ada rasa takut tak Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.